Al-Fawaid At-Tarbawiyah Beberapa faedah dari sudut pendidikan yang dapat kita kutip dalam empat ayat ini Yang pertama Tengok ayat yang pertama Allah kata Wa istakul Wa lilladhi an'amallahu alaihi Ketika Nabi kata kepada Zaid Amsik alik Jangan bercerai duduk baik-baik. Ayat ini fihi istisyaratu zawir ra'i. Setiap orang kena minta pandangan daripada orang yang berpengalaman. Ada kisah apa-apa, pergi tanya orang pengalaman, jangan tanya orang yang tak ada kerja. Zaid radhiyallahu anhu istashara nabi Zaid mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana dia dengan Zainah ni. Bagaimana dengan Zainab? Maka Nabi SAW sebagai orang yang ditanya Dia panggil Al-Mustasyaru Taman Bila orang minta nasihat kita Maka kita telah menjadi satu amanah ke atas kita Beri nasihat dengan baik Maka nasihat Nabi nya Supaya Zaid kekal dengan Zainab Asal perkahwinan tidak bercerai Asal perkahwinan Bila Zaid datang juga bagi tahu dia tak mampu lagi Rasulullah tak boleh lagi saya nak masalah. Barulah kita tengok Tak ada lagi ruang untuk berbaik Barulah kita kata cerai lah Sebab cerai itu pintu terakhir Dalam bahasa orang kata Akhirul ilaji al-kai Ubah terakhir penyakit ini Cerai Kalau duduk lagi menderita kita duduk lagi Duduk dengan isteri, isteri tak mau cakap Isteri pula tak selesa dengan kita Kenapa kita duduk dengan orang yang tak suka dengan kita Cerai lah cari orang lain yang suka Pak ramai kan Baik Itu yang pertama Maknanya setiap orang yang diberi Diminta nasihat Nasihatlah dengan baik ha, Jangan pula kita kelentu Oleh kerana kita ada masalah Kita bagi nasihat tak betul Pada orang Nyaya ha, Nyaya kepada orang kau Orang tu percaya kita Kita pula kena nak pada dia Jangan Sebab itulah Dealer-dealer Penjual-penjual ni Wakil-wakil penjual Bila orang tanya awak Eh Kereta yang awak jual ni Molek ke tak Cakap betul-betul Sebenarnya kalau pada pandangan saya Ilmu saya, pengalaman saya Kereta ni tak boleh lihat. Sebab tu kita jual dengan harga murah Oi, Orang pak, Ah, tengok Mula nak nak beli dah, jangan Kalau orang tanya jawab betul-betul Kecuali dalam peperiksaan, jangan jawab ah, Dalam peperiksaan orang yang bertanya Ustaz, tak jawab ilmu berdosa Ustaz? Ya berdosa Soalan ni apa jawapan dia? Ah, ketuk Pulak telinga lah awak Tunggu luar kelah. Aku jawab. Mu jawab periksa dulu. Lepas ni aku jawab. Hmm. Allahu Akbar. Baiklah. Yang kedua. Falamma qada zaidum minha wataran. Ah, bila Zaid sudah cerai isteri dia Telah tamat edahnya Zawajna <laka>. Kami kawinkanmu Hei Nabi Rasulullah Kami kawinkanmu dengan Zainab Ulama pendidikan kata apa? At-ta'lim al-fi'li ablagh minal qauli. Tulis bahasa Arab. At-ta'lim al-fi'li ablagh minal qauli. Pendidikan secara amali, praktikal lebih kesan dia daripada cakap-cakap saja. Ha. Kalau nabi bagi tahu saja, orang nak tak nampak. Eh, anak angkat bukan anak menantu angkat bukan menantu nabi dah bagi tahu tapi orang masih lagi teragak-agak bila Allah Taala bagi zawajna ka ha aku kahwin kamu dengan Zainab duduk dengan Zainab maka bila bercampur di antara qauli wa fi'li kata orang nurun ala nur menjadi cahaya atau bertingkat bukan sakak dia cakap je dia buat nah, di sinilah kata di para ulama kita para pendakwah jangan cakap saja kita kena tunjukkan yang kita buat cakap saja kita kena tunjuk yang kita buat bila kita kempen orang solat kita kena solat oh, no, ustaz tu ngajar suruh solat sunat tapi aku tengok lepas mayan dia pun assalamualaikum dia duduk buat sosial-sosial tak main sunat walaupun kita akan solat sunat di rumah tapi dari sudut tarbiyah amali kita kena solat dari situ supaya murid-murid tengok oh ini cara dia. Ha kan Oh rokok haram. Lepas kuliah ni ustaz ada berkebuk isap rokok. Ella mana boleh macam tu. Sebab itulah saya kata ustaz-ustaz, para pendakwah bila kita ajar ilmu sunnah kalau kita tak mampu nak buat kita kena maklumkan kepada pelajar. Contohnya dalam solat Cara kita duduk Kaki kena belipat Duduk tawaruk Duduk istirahat Kan dalam solat ni Antara tahayat awal dengan tahayat akhir tu berbeza Tapi setelah kita sakit lutut Sakit gout Pelajar-pelajar Buat apa yang saya ajar Jangan ikut apa yang saya buat Sebab saya unzur ha, Itu baru betul Sebab itu Waktu anak mengajar kitab Keindahan Islam Kita ajar bak saya kata dua perkara yang saya saya ajar saja orang. Ini saya mengaku betul lagi ni. Tak usah dah buat spekulasi. Dua perkara yang saya ajar orang saya tak buat. Ah oh, dia kata Guanar Abanah tu. Yang lain banyak lagi tak buat tapi tak nampak, yang ni nampak. Yang pertama ketika kita mengajar orang kelebihan keharusan poligami. Oh, poligami ni harus dalam Islam. Nabi kita isteri dia ramai. Tapi sayanya muahid kata orang. Ahlu tauhid seorang yang ada. Ha, itu kalah saja. Yang kedua, waktu saya pergi ceramah, kempen derma organ. Lepas-lepas ceramah, penganjur kata ustaz, saya orang ni sampai hari ni saya belum belum tanda tangan lagi. Siapa-siapa yang yang nak tanda tangan derma organ silakan harus ulama kata. Tapi saya belum buat benda tu. Ha. Adapun saya kempen vaksin, saya ambil injek. Orang nak ambil gambar saya bersih Ambil tunjuk Memang ada bukti sungguh Bila mari penggalak pula Kita, kita injek lagi penggalak Itu tak ada masalah Tapi dalam kita kata Ada perkara kalau boleh Pendidikan dari sudut tarbiyah Dari sudut uh, amali Lebih kesan daripada cakap saja Sebab itulah ustaz-ustaz guru-guru Kena tunjuk contoh Kita ajar dalam kelas Pelajar kena semayang sunat Kena solat berjamaah Tiba-tiba Uh, bila sampai waktu solat ustaz nak bawa kereta keluar bzzz, keluar budak kata ya cakap solat dia lari nah, macam mana ah jangan buat isu yang ketiga a wallahu ahqqu an ayat ini Allah kata Allah yang patut kamu takut jangan takut pada manusia Kalaulah ketetapan Allah Taala buat ketetapan yang telah dibuat oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ketetapan yang telah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita jangan takut berdepan dengan masyarakat tapi janganlah orang panggil uh, kasar sangat gunalah pendekatan hikmah uh, saya belajar ilmu ilmu dakwah masyarakat ni dia tak suka benar kalau kita sebut eh ini perbuatan ini bidah ah ni jangan sebut kita kata Perbuatan ni macam mana? Perbuatan ni uh, tidak ikut sunnah. Kan lebih lunak. Eh, tak ada lah sunnah ni. Sebab tu bila orang tanya saya, Ustaz, macam mana baca? Kita kata tak ada lah sunnah. Kalau kata bida'ah, naik halus tarak. Ustaz ni suka membida'ahkan amalan orang. Benda tu bida'ah sungguh. Ha, tapi kalau kalau ada bahasa yang boleh lunakkan, kita lunakkan bahasa. Ha, jadi, tapi dalam ayat ini Allah kata Wallahu angkuh Mutakut ke Tuhan Jangan takut ke orang Kita ni takut ke orang Lebih daripada takut ke Tuhan Itu masalah kita ha? Menyatakan hak lauma, lauma tu La yakhafu fillahi laumatu lain. Jangan takut Untuk menjaga hak Allah Walaupun dicerca oleh orang Jangan ha. Yang keempat Alladzina yuballighuna risalatillah orang yang telah menyampaikan risalah Allah Azza wa Jalla ayat ini Allah Taala puji rasul-rasul alaihi wassalam sebab apa sebab Allah Taala perintahkan mereka menyampaikan mereka dah menyampaikan kita hari ini pun para pendakwah nak dapat pujian daripada Allah nyatakan yang benar nyatakan yang hak jangan takut pada manusia jangan takut kepada manusia sebab itu di akhir ayat Tuhan kata apa? Ha? Wa kanallahu bi kulli in alima. Ha, Allah Taala tahu belaka apa yang kamu buat. Jangan cuba-cuba takut, jangan duduk, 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 takut pada manusia. Ha, wa kanallahu ala bi kulli syai'. In. Wa kanallahu bi kulli in alima. Hmm. Di ayat ni dia dekat-dekat. Ha, jadi kalau kita nak baca kena perhati-hatilah kan. Ha, kalau saya silap sebut tu tuan-tuan kekal dengan ayat yang ada dalam Quran tu. Wa kana Allah bikulli alim. Tengok. Allah kata menyampaikan Allah Taala tahu apa yang nak. Maknanya kita nak jadi penyampai, nak jadi pendakwah sampaikanlah ilmu itu dengan ikhlas, jangan takut pada manusia, takut pada Allah sebab Allah tahu kita buat kerja ke tidak. Itulah kata-kata para pendakwah, Tuhan nak tengok kita buat kerja ke tidak? Tuhan tak tengok kita berjaya atau tidak. Kalau berjaya, alhamdulillah nurun ala nur. Tapi kalau tak berjaya, mana kita telah menyampaikan tugas, menjalankan tugas bahawa kita telah menyampaikan ayat-ayat Allah Taala ini kepada manusia. Baik. Kita berpindah pada al-fawaid al-ilmiyah. Al-fawaid al-ilmiyah mana faedah yang kelima dalam ayat ini wa istaqulil ladzi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayya ayat yang pertama kita baca tadi kan ayat yang pertama yang kita baca saat ni ayat 37 ha ayat ini tanda pelajar fihi as-sana'u ala zaid ibn hariza <Sessizuk> Ayat ini Allah Ta'ala puji Zaid bin Harithah Allah uji dia dengan keluarga dia Tapi Allah nak angkat darjah dia Sampai hari kiamat Orang akan sebut nama Zaid Dai Zaid Dalam Quran ada Zaid Dalam Quran kita boleh sebut nama Zaid dalam salat Falamma qadha minha watara Ulama Tadabur kata apa kelebihan apa kelebihan Zaid? Annallaha samahu fil Quran. Allah Taala namakan Zaid dalam Quran. Siapa dia engkar Zaid sebagai sahabat Nabi kufur orang itu sebab Tuhan sebut. Falamma qada Zaidum Sahabat lain yang besar lagi daripada Zaid tidak disebut nama dalam Quran. Nama Sayyidina Umar tak ada dalam Quran. Nabi nama Zaid ada. Itulah kata kata ulama. Ulama Tadabur kata apa? Allah uji, dia nak angkat darjat. Zaid diuji, nama dia disebut sampai ke hari kiamat. Masya Allah. Walam yusami minas sahabah bismihi gairahu. Allah tak sebut nama sahabat lain dengan nama dia direct lain daripada Zaid. Tak ada. Abu Bakar, dia, sebut domir dia. fil ghar. Izhuma Ketika mereka berdua dalam gua. Ulama tafsir kata huma Nabi Salat dan Abu Bakar. Tapi tak sebut Abu Bakar. Is Abu Bakar fil ghadla. Tapi Zaid, masya-Allah Allah sebut nama dia. Yang kedua, an Allah akhbar anhu an'ama alaihi. Allah Taala sebut. Tengok dalam ayat yang terkata. Wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi ketika mau bercakap dengan orang yang Allah beri nikmat ke atasnya. Ya Rabbi, besarnya kedudukan Zaid. Apa dia? Tuhan bagi dia nikmat Islam, nikmat iman. Wa hadhihi shahadatun min Allah. Ulama tafsir kata ini saksi daripada Allah bahawa Zaid mukmin zahiran wa batinan. Zaid seorang mukmin yang zahirnya yang batinnya <coughs> Kemudian wa an'amta. Mu pula bagi nikmat kepada dia dengan merdekakan dia, mu jaga dia, buat anak angkat kepada dia, siapa mereka di awalnya kamu binkan dia kepadamu. Masya-Allah. Mulia Zaid. Apa dia, dia duduk dia duduk dengan orang yang mulia. Ha, tapi penatlah Zaidnya nak dapat nak dapat title pangkat ni. Berapa lama kita kita boleh bayangkan? Tuan-tuan, sayalah anak duk waktu ana baca baca cerita Zaid ni saya duduk mikir berapa lama Zaid termenung berapa lama Zaid orang panggil membawa diri sedih dengan rumah tangga yang bergolak ha, tapi selepas daripada itu Masya Allah An'am an An'am apa ni An'am Allah Ali Wa an'amta MasyaAllah Masya Allah Falamma qadha minu Zaidun Dalam Quran Tuhan sebut Masya Allah Mulia engkau ya Zaid Sabar Allah angkat darjah kita berpindah kepada yang keenam. Wa istaqul lillazi an'ama Allahu alayh. Ketika mengkata kepada orang yang engkau buat baik pada dia. Siapa dia Zaid? Ha. Ayat ini mengajar kepada kita bahawa mana-mana orang yang mari jumpa kita, kita sebagai ustaz, pegawai suluh, pegawai agama, pegawai agama jajahan pegawai apa saja imam jangan mudah-mudah suruh orang bercerai ajar dulu bagi nasihat dulu ha, tapi sekarang ni kata-katanya ramai sangat orang bercerai sekarang ni yang kahwin tak sempat duduk sekali dengan suami pun bercerai yang dah nak berboyang nak boleh hanap pun bercerai siapa mereka pegawai agama kata mari nak bercerai, suruh cerai lalu lah jangan cerita masuk mahkamah 3 kali 4 kali pun tak saya nak cerai juga cerai lalu senang Hai. Tak boleh. Tak boleh dia. Ha? Sesiapa yang yang orang mari minta pandangan, kita kena bagi nasihat yang betul. Tengok dalam cerita ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Zaid mari mengadu, Nabi SAW kata, "Eh, tak boleh Zaid, jangan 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 cerai. Duduk dulu dengan isteri mu, baik-baik. Ha, damaikan dulu." Padahalnya Nabi dapat wahyu dah satu hari nanti Zainal akan kawin dengan dia tapi Nabi tak mudah-mudah ambil kesempatan lah ha jangan ambil kesempatan ni ada ada cerita orang zaman dulu jangan main cerita lah dia kata orang dulu bila orang mari mengadu kepada dia dia tak baik dengan suami dia ya. dia kata apa ha, kalau dengan saya lebih baik kok ah oh, mengamuk selalu orang dulu ni oh Dah dengan ustaz baiklah Cukur cerai lah dulu ha, jangan jangan yang ketujuh yang ketujuh dalam masalah ini falamma qada zaid minha wataran zaid ini asalnya hamba nabi merdeka letak nama dia bin muhammad dalam ayat yang awal dulu ayat yang ayat yang kelima Allah kata ud'uhum li'abaihim panggil mereka kepada ayah dia jangan panggil kepada mu ud'uhum li'abaihim maka tukarlah zaid itu kepada zaid bin harisa dan haram ke atas dia nak men mengaku zaid bin muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan bayangkan zaid bin muhammad muhammad orang yang hebat amin anak pula khadijah anak orang besar <tuh> dipercayai di Mekah tiba-tiba hilang daripada dia title Zaid bin Muhammad. Habislah dia. Isteri dia pula comel, bangsawan, terpaksa kena berpisah. Zaid kesunyian. Kesunyian. Sedih. Maka Allah SWT nak tukar. Kesedihan Zaid itu dengan namanya dibaca sampai hari kiamat Tuhan sebut dalam Quran falamma qada zaidun min hawa Allahu akbar maka namanya disebut-sebut dalam Quran dalam mihrab datang menara masjid semua nama Zaid disebut nama orang lain tidak disebut itulah kata ulama mulianya Zaid oleh kerana dicabut kemuliaan bin pada Muhammad Allah Taala sebut nama dia dalam Quran masya-Allah saya tak tahu pencatat boleh tulis ke tidak sebab idea ni panjang sangat jadi kita kata ginah setelah Allah taala hilangkan ni'mat zaid berbinah Muhammad malah Allah taala gantikan kesedihan itu kehilangan nama kehilangan isteri dengan namanya dirakam dalam Quran ha itu lebih lunak kalau tuan-tuan nak dengar cerita seorang sahabat Nabi nama dia Ubay bin Ka'ab Ubay bin Ka'ab ni orang rapat dengan Nabi dia ni penjaga apa ni penulis al-Quran Satu hari Nabi kata ya Ubay inna Allah amarani an aqra'a alaik uh, apa ni qalahu Nabi sallallahu inna Allah amarani uh, Allah Taala perintahkan supaya Ubay itu baca Quran Aqra'a alaikal Quran qala Ubay Allah sammani Allah Ta'ala namakan saya Ubay Qala kata Nabi Allah sama kali Allah Ta'ala namakan Suruh aku baca Quran kepada Faja'ala Ubay ya Ubay menangis Sebab apa? Namanya disebut oleh Allah Azza wa Jalla Bagaimana dengan Zaid Namanya dir bukan sangat disebut Dirakam dalam Quran Dalam min kalamillah Min kalamir Tentulah Zaid akan tenang Kehilangan nama ni sebuah kepada Nabi tak apa Kehilangan zaujah yang disayangi juga tak apa Tapi namanya terakam dalam Quran yang begitu mulia Alhamdulillah Sudah tentu Zaid akan tenang hmm. Yang ke-8 Falamma qada ha. zaidun minha watara Ah, Zaid menceraikan isterinya dengan cara tenang Bukan dipaksa talakaha an ragbah maknanya dia sudah tak serasi sudah tidak ada lagi orang panggil jalan untuk berdamai maka dia cerai dengan baik maka ayat ini zawajna kah menunjukkan kelebihan Zainab fadilatu Zainab radhiyallahu anha ummul mukminin Allah yang kawin dia ha, daripada tujuh lapis langit tanpa khutbah, tanpa peminangan, tanpa saksi. Tulis tuan-tuan. Fadilatu -tuan. Zainab haitsu tawalla Allahu tazwijaha min Rasulillah bidu min duni khitbatin wala syuhud. Tak ada orang pergi Zainab. Kita nak pinang awak ni. Tak. Lah. Tak ada saksi. Tak ada. Siapa dia saksi? Siapa dia kahwin ni? Zawajna kah aku kahwinkan kau. Kata Zainab radhiyallahu anhu, Zawajukunna ahalikunna Eh isteri-isteri Nabi yang lain Kamu semua dikawinkan oleh keluargamu mu Wazawajanillahu min sabi samawat Aku telah dikawinkan oleh Allah dengan Nabi Daripada tujuh lapis langit Masya Allah tabarakallah Ada ini sahih Rawahu al-Bukhari Ah, nak faham Dia kata aku dikawinkan oleh Allah Daripada tujuh lapis langit Baiklah Ya ke sembilan ha? Falamma qadha zaidu minawataran Apabila Zaid cerai isteri dia Tadi saya sebut Patutnya duduk sini Falamma qadha zaidu minna wataran Mana Zaid cerai isteri dia dengan cara dia tak nak Bukan dipaksa Bukan di apa-apa Tapi Zaid memang dia tak nak dah isteri dia ni Aku tak boleh duduk dah dengan dia Hmm Kata di ulama al mar'a iza kanat mana-mana perempuan yang ada suami jangan siapa kena jangan siapa goda dia sampai bercerai dengan suami lah itu kerja syaitan yang paling besar kerja syaitan yang paling besar selepas daripada dia boleh mensyirikkan orang kepada Allah Iaitulah memisahkan antara suami isteri jadi Zaid ni dia berpisah kerana dia tak nak. Bukan kerana dipaksa oleh siapa, boleh kerana oleh dikena oleh siapa. Tak. Dia dia tak boleh duduk dengan Zainab. Maka kita mengatakan mana-mana orang yang memisahkan antara suami isteri, tak kira dengan cara apa, dengan cara bagi bunga ke, bagi apa, eh orang perempuan dia mudah tergoda. Tengok orang asyik tu bagi bunga je, tak, suami tak pernah bagi bunga, suami bagi duit bagi kasih sayang tapi mari bapak jantan ni duduk main bagi bunga bagi KFC contoh-contohnya ai mula tertarik hati ha ini penjahat nama dia bukan penggoda peruntuh rumah tangga orang manusia yang celaka manusia yang jahat baik yang terakhir ayat akhir sekali Allah kata apa Allah sebut apa ha maka na muhammadun aba ahadim mirrijalikum Muhammad itu bukanlah bapak dari kalangan laki-laki -laki kamu. Muhammad bukan daripada bapa ayuh kepada siapa -siapa. ayah kepada siapa-siapa. Ibtalu bunuwatil al-adya. Ayat ini membatalkan membatalkan satu adat jahiliah yang besar iaitu uh, anak angkat jadi bin kepada ayah dia, tak boleh. Kena batalkan. Hmm. Habis Nabi kata inna ma ana lakum walid aku ni ayah. Itu dia panggil ayah dari sudut pendidikan tarbiah bukan ayah dari sudut nasab keturunan. Maka jelahlah kepada kita nabi ni bukan bapak pada laki-laki artinya nabi sallallahu tidak ada anak laki-laki yang besar. Anak laki-laki dia semuanya wafat ketika masih kecil. Dan sifat nabi wa khataman Nabi kita Nabi yang terakhir kalau ada lagi orang yang mengaku jadi Nabi, pulah telinga dia, sumpah dalam penjara. Tak ada pedoh orang yang hidup dan dia, mengaku jadi Nabi setelah Nabi kita tutup pintu kenabian, sudah tidak ada lagi selepas daripada Nabi SAW. Baiklah para pelajar sekalian, tamatlah perbincangan kita separa ringkas pada hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi ayat 41 hingga ayat 44 dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin